Tapi tak apa, boleh. Kerana di Malaysia kita ada peraturan tertentu, kita orang Islam tak bersetuju dia panggil Allah. Kalau dia panggil akan menyebabkan berlaku kekacauan, orang Islam tak gembira dan seumpamanya. Kerajaan boleh buat peraturan, tapi peraturan itu pentadbiran, bukan agama. Orang tak boleh dapat kerajaan nama peraturan, boleh. Kerajaan boleh buat macam peraturan. Kereta apa, kena naik kereta kena pakai tali pinggang, dalam Quran tak ada kan. Lepas tu naik kereta, naik motor kena pasang lampu siang-siang. Nak kata apa? Walaupun kita tengok macam pelik kan, tapi biar pergi lah. Jadi peraturan kerajaan, saya kalau tanya boleh tak kerajaan buat peraturan, boleh jika kerajaan rasa itu dapat mengelakkan kekacauan. Tapi adakah ugama tak benarkan dia pun kata? Ugama tak kata apa benda ni. Bahkan ugama kata, kalau dia, kalau kita tanya kalau jumpa dengan raju, raju kata ini hari ya Tuhan Allah bagi turun hujan banyak-banyak. Oi raju, kau jangan nak cakap macam tu. Ha, habak kata tokong hang buat turun, tak boleh. Baguslah dia kata Tuhan Allah. Qulilhamdulillah, Quran kita katalah alhamdulillah kerana dia kata Allah. Cuma masalahnya dia nak terjemah Bible tu pi daripada apa? Lord kepada God kepada Allah. Kita jadi heran lah. Pasal apa yang apa? Yang dalam putih tu dia God, kemana sini that man jadi Allah. Yang tu macam kita rasa macam dia ada hidden agenda, walaupun dia nafikan. Dia kata dia ada hidden agenda. Sebab dia kata yang berdakwah ni adalah evangelist, sedangkan yang nak guna Allah ni ialah golongan Katolik. Katolik ni dalam sejarah dia di Malaysia ni dia tak dakwah kan. Yang 20 dakwah tu yang evangelist tu, tak setuju. Jadi kita tak tahulah, nampak macam ada hidden agenda. So orang Islam bangkang. Oleh kerana orang Islam ada kuasa, orang Islam boleh bincanglah benda ni, takut berlaku pergaduhan dan seumpamanya, dia boleh. Saya rasa terpulang pada kerajaan.